Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke No Equal YouTube channel. Hari ini dalam episod No Equal Garage / segmen NE46, aku nak cerita sikit pasal interior NE46 kita orang ni lah. Minta maaf awal-awal sebab episod perkenalan sebelum ni kita lupa nak cerita pasal interior kereta ni, tapi sebenarnya blessing in disguise juga sebab malu nak tunjuk interior kereta ni. Sebenarnya it's very old condition, it's very, kalau Melayu cakap barai lah basically. Dengan dia punya door rubber piece dia dah tercabut, seat dia dah buruk, dah lusuh. Center console tu standard kalau kereta tua, kereta Euro, lama-lama dia mesti rasa melekit-lekit tepi kan. Tak tahulah Euro punya basic problem ke apa, common problem ke apa, tak tahu. Dalam episod sebelum ni aku ada cakap yang the reason aku beli kereta ni, satu nak jadi lebih hands on, satu aku nak belajar driving on track, nak jadikan kereta ni macam kereta track day, kereta project / track day. And kalau boleh aku nak jadikan kereta ni sebagai kereta untuk aku belajar drift jugalah, insya-Allah satu hari nanti. So in order untuk aku jadikan kereta aku lebih selesa untuk dipandu dengan secara agresif, interior adalah salah satu elemen yang aku perlu fokus lah. So mula-mula tengok interior barai tu, ingatkan nak refurbish balik, nak wrap balik ke ataupun cari M3 seat ke. Sebab lepas aku beli kereta ni, aku dapat rear seat M3 punya. It's very cheap. I think if I remember correctly around RM300 for just the rear unit. Tapi little did I know, the front pair mahal rupanya and susah juga nak cari sebenarnya. So asalnya plan nak masuk M3 punya seat tapi cancel, so kita cari aftermarket seat. Okay, aftermarket seat ni bermacam-macam, especially kat second hand market. Tapi dalam banyak-banyak option yang aku ada, aku lebih tertarik dengan brand Recaro. Kenapa aku tertarik dengan Recaro? Sebab dia punya design is more simplistic kalau compare dengan Brick Japan ataupun Sparco ataupun any other brand macam Sambal ke, macam Cobra seat ke apa ke yang lesser known. Okay, macam kat Malaysia ni yang famous dia Sparco, Recaro dengan Brick ataupun Bright lah orang Malaysia panggil. Tapi yang sad to say dekat market banyak sangat yang fake. So I have to be very careful in sourcing what I need so that tak kena scam, beli barang fake tapi bayar harga ori. So I limit myself to only finding certain brand, which is Recaro, because I think dalam banyak-banyak brand ni yang paling kurang fake seat is Sparco dengan Recaro. Brick or Bright bersepah fake seat dekat market. Benda tu aku tak boleh kompromis sebab this is the only thing that will hold myself to the car in case anything happen time aku drive ke apa kan. So I cannot compromise my safety by going with fake seat. And also korang pun kalau boleh seboleh-bolehnya kalau nak pakai aftermarket seat tu, walaupun tak mampu beli ori, better pakai seat asal factory daripada beli yang fake. Okay, kembali kepada topik NE46. So aku dah limit aku punya option kepada brand Recaro. Aku decide pula sama ada aku nak fix bucket seat ataupun sport seat yang boleh recline. Aku fikir macam alang-alang kereta dah manual, alang-alang nak acah-acah rasa race car, baik masuk terus fix bucket seat. Lupa juga nak bagi tahu, kereta aku ni a few months after beli dah convert manual gearbox. Salah satu sebab kenapa aku convert manual gearbox is aku nak lagi more direct feeling dengan kereta aku time drive, and bukanlah nak kata real man drive 3 pedal ke apa ke, but aku rasa enjoyment of driving, pleasure of driving tu kita akan dapat rasakan dengan lagi puas kalau kereta tu manual lah. Kalau nak laju definitely in advanced technology, advanced car these days semua pergi ke auto. Let's say kalau Porsche, PDK, BMW, DCT or anything, dual clutch ke apa ke. But kereta ni bukan ni laju pun, tapi kita nak kepuasan driving. So aku convert manual, salah satunya lah. But the main reason sebenarnya kereta ni gearbox since aku beli dah barai. Beli-beli itu dah overhaul, tapi bila dah overhaul tu ingatkan boleh tahan lama, rupanya dapat 3 bulan je before dia kong balik. Bila dah kong tu, aku consult workshop berdekatan dengan rumah aku, which is konti DM Auto. So aku tanya dia, kalau masuk refurbish automatic gearbox pun tak ada jaminan yang gearbox tu akan bertahan lama. So nak tak nak, aku pandang tu sebagai satu opportunity untuk convert manual gearbox. 3 kali lagi mahal daripada refurbish automatic gearbox, tapi in the long run aku rasa berbaloi lah. Itulah cerita kenapa kereta ni tiba-tiba boleh jadi manual. Nak cari yang original manual quite rare juga in the market. Dulu aku beli auto tapi alhamdulillah sekarang dah manual lah. Back to the seat and interior punya story. Aku decide untuk cari fixed bucket seat brand Recaro. Dekat marketplace rata-rata orang jual SPG, RSG, TSG dengan pole position. Okey, setiap salah satu model ni adalah pros and cons dia. Macam SPG, okey, SPG ni dia affordable. Pertama aku cari tu harga dia dalam 1,500 ke 2,000 depending on version. It looks simple, just basically kali hitam ada branding Recaro dengan tepi ada shoulder pad. Okay, the cons is nak cari yang good condition is very challenging lah sebab dia dah keluaran lama. So rata-rata yang in the market pun orang dah pakai. Sometimes pakai is very hard in race car or anything. So ada koyak-koyak tu normal lah. While RSG and TSG ni dia model yang lebih kurang. Base dia sama je, cuma dia punya back support tu ada kelainan sikit lah. While RSG a bit more tegak, while TSG a bit more relax. Sama juga macam SPG dengan pole position. SPG dia tegak sikit, pole position dia punya back support tu is a bit more relax. Macam sebelah aku ni TSG, ni Kalis punya, dia akan masuk kat NEG6 nanti. Dia punya pros dia dekat second hand market rata-rata yang jual condition masih ok sebab keluaran Recaro lebih baru compare dengan SPG. Cumanya harga dia mahal. Time aku cari tu SPG rata-rata harga dalam 1,500, 1,600 boleh dapat. RSG rata-rata orang jual 3,500 ke 4,000. To be honest, sebenarnya aku ada sebiji RSG, cuma dah jual. Tapi tu tak apa, nanti benda dah lepas jangan dikenang orang cakap. Okay, last but not least, pole position. Pole position ni bagi aku lebih kurang je bentuk dia dengan SPG, cuma dekat top part dia tu pole position lebih rounded while SPG lebih flat. Tapi bagi aku lagi suka pole position punya outlook sebab dia, I don't know, the rounded atas tu nampak macam lagi nice. Pole position ni keluaran dia lebih kurang sama tahun dengan SPG, cuma sampai sekarang pole position masih boleh dapat brand new walaupun mahal. The problem is pole position ni dekat market tak banyak. Aku tak tahu kenapa, maybe sebelum ni orang tak berapa suka pakai pole position ke apa. Padahal pole position ni is a very nice looking seat actually. One thing yang aku betul-betul suka pole position ni sebab favourite car brand yang aku suka Porsche, dia punya old model dia sometimes Carrera RS ke apa kan, dia datang dengan seat yang dia nampak seakan-akan pole position. So plus pole position ni bagi aku it looks period correct dengan E46, while RSG dengan TSG nampak macam modern sikit lah. So aku takut tak sama, overall look tu tak ngam sangat dengan E46 ni. Okay, initially aku dah putus harapan nak cari pole position sebab jarang jumpa dekat market. Aku mula-mula dah settle for SPG, cuma hari tu gatal tangan message membernya sebab ada seorang member ni dia pernah up gambar koleksi seat Recaro dia. So dalam koleksi dia tu salah satu dia pole position. So aku pun saja tanya, bro nak jual tak pole position tu? Lepas tu dia tanya aku balik, berapa you nak angkat kan? Then aku macam, well basically aku tak tahu harga pole position kat market apa sebab tak pernah jumpa for sale. Tu dia buka harga to which aku rasa is very affordable sebab salah seorang kawan kita Manros dia pernah beli pole position juga. So aku dah dapat basically benchmark harga yang okey untuk pole position tu macam mana, and harga yang kawan aku seorang tu bagi pun is very affordable, basically lebih kurang sama dengan harga Manros beli pole position dia. Cumanya harga yang aku dapat ni sekali dengan L bracket ni. L bracket ni basically is made specially for pole position. And harga dia dekat eBay maybe 300-400 once dah masuk sini kan. So I save quite much jugalah kalau dapat harga tu sekali bundle seat dengan L bracket. So cancel SPG dengan bajet 2 biji SPG satu pasang, aku beli satu pole position basically. And so passenger aku normally tak ada orang sebelah tu, so tak kisahlah dia pakai seat apa kan. For now kita settle dengan driver side dulu. But aku ada jumpa seorang lagi kawan kita orang yang ada pole position yang dia tak pakai. It's a bit in much rougher condition than pole position yang aku beli ni, tapi tak apalah, janji pole position. Okay, tadi aku blocking seat ni kan sebab aku duduk atas ni. But basically, okay, pole position dengan SPG dia punya bentuk dia lebih kurang je. Cuma this top part, this headrest ni, kalau SPG dia flat sikit, pole position dia a bit more rounded. SPG pula dia punya shoulder support ni lagi rapat. Okay, so basically SPG compare dengan pole position dia lagi sempit, dia lagi hugging body kau. Setengah orang dia orang suka, lagi rasa tu lagi secure. Macam aku personally, aku lagi suka pole position sebab dia punya waist area ni lagi wide. So masih ada wiggle-wiggle room sikit lah. Aku suka that part sebab aku pakai seat ni untuk daily. Kereta ni aku pakai untuk daily. So kalau rapat sangat pun, to get in and out is a bit hard. So few little different is why I think pole position is perfect for me lah basically. And also okay, beza pole position dengan SPG pun dia punya side profile ni. Kalau korang tengok pole position dia landai. So especially kalau kereta korang lower, nak go in and out is way easier dengan pole position sebab dia punya side profile ni rendah. Kalau SPG, if I remember correctly, dia tinggi sikit, so susah. Pole position dengan RSG dengan TSG, side profile dia lebih kurang, I believe RSG dengan SPG a bit more low. The difference between these two, macam belakang tengok dia ada back support, dia ada tulang sikit, and then the seat back, the racing harness punya hole tu is a bit more like teardrop punya shape rather than lonjong macam pole position. Okay, thing tu je lah kot. In order untuk aku masukkan pole position ni dalam E46, aku kena beli tapak dia dengan railing dia. Nak cari performance parts untuk E46 dekat Malaysia ni sangat-sangat susah. So rata-rata owner E46 M3 or coupe kat Malaysia ni, diorang still pakai seat original diorang. So nak cari orang yang jual tapak Recaro untuk E46 ni memang susah lah. So my solution, aku pergi di Works, tanya diorang boleh sourcekan tak barang yang aku nak ni, which is the railing and tapak untuk seat ni daripada Yahoo Auction. Dia cakap okey, ding dong, aku dapatlah dengan harga round 6 ke 700, aku tak ingat exact harga dia. It's been quite some time, but aku dah ada seat, aku dah ada railing, aku dah ada tapak. Jom kita pasang. Alright, penat. Baru pasang satu seat. Okey, settle sudah bersilat. Nak pasang satu seat je mengambil masa lebih kurang dalam sejam. Sebab itu pun, sejam tu pun lepas kita refer dengan kawan-kawan kita, Mando, Zack yang lebih mahir dalam pertukangan kereta. Lepas tu kita pun ada refer YouTube, refer forum-forum BMW 46 community juga tadi. So rata-rata apa yang kita jumpa, basically apa yang kita alami sama juga dengan masalah-masalah diorang, which is I think we can agree that it's design flaw from Recaro. Dia punya L bracket tu pelik sebab dia tak boleh rapat sangat, ada dia punya shape dia tu. So we have to use the 3-piece washer ataupun spacer untuk make sure it's secure. Then we found out juga dekat the Recaro mount tu is actually not made for fit bucket seat, so it's a little bit high. So dia sebenarnya dibuat khas untuk reclinable sport seat. So sebab tu dia tinggi sikit, dia tak payah pakai and it's the slider pun macam a bit tinggi. We compare it to our friends E46 M3, by right should be the same, the mount and the railing, tapi he managed to get much lower sitting position compared to what we achieved today with the pole position and the railing and the mount. So what we find out was dia punya railing dengan mount one piece. Macam kita tengok kita punya tadi, railing lain, mount lain, so kena satukan dan baru pasang. So sitting position dia a bit tinggi. In fact, it's actually higher than stock. So this will be temporary until we get the correct mount and railing for this seat lah, so that we can get as low as possible with our sitting position. Okay. Untuk kiri pula tadi sebenarnya kita nak cabut segala alang-alang seat ni dah malfunction. Ingatkan nak test mock up dengan Khalis punya TSG tadi, tapi kita tak ada tools, power tools untuk buka the bolt and nut. So tak apalah, we leave it to next episode. So yeah, I think I'm very happy. So lepas ni barulah rasa acah-acah race car sikit dengan manual, 5-speed manual dengan bucket seat. Okay, jumpa korang next episode. Jangan lupa subscribe to No Equal YouTube channel. Alright, bye.